Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Wa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Telah berkata Imamul Allamah Abul Qasim Abdul Karim bin Hawazin Al-Qushairi, semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Abu Uthman Al-Hiri menjelaskan, keyakinan adalah tidak adanya perkiraan terhadap hari esok. Sahab bin Abdullah At-Tustari menjelaskan, keyakinan datang dari kelimpahan iman dan realisasi batinnya. Sahal juga mengatakan, keyakinan adalah cabang iman dan hanya berada di bawah tasdiq. Salah seorang sufi mengatakan, keyakinan adalah pengetahuan yang dipercayakan kepada hati untuk dijaga. Orang yang mengucapkan perkataan ini menunjukkan bahawa keyakinan bukanlah sesuatu yang diperolehi dengan usaha, bukan anugerah. Sahal menyatakan, permulaan keyakinan adalah terbukanya hijab. Kerana itu salah seorang kaum salaf mengatakan, jika tabir kebenaran dibuka, maka hal itu tidak akan menambah keyakinanku. Kerana itu keyakinan adalah memandang dan menyaksikan. Abu Abdullah bin Khafif menegaskan, keyakinan adalah pemastian oleh hati nurani akan masalah-masalah gaib. Abu Bakar bin Tahir menyatakan, pengetahuan datang melalui penentangan terhadap keraguan. Tetapi dalam keyakinan tidak ada keraguan sama sekali. Dengan demikian dia mempertentangkan pengetahuan yang diperoleh melalui usaha dengan apa yang diperoleh melalui ilham. Jadi pengetahuan seorang sufi pada awalnya bersifat perolehan dengan usaha dan pada akhirnya bersifat ilham. Salah seorang sufi menyatakan darjat atau maqam pertama adalah pengetahuan, yakni ilmu. Kemudian keyakinan, lalu penyaksian. Ilmu, yaqin, musyahadah. Lalu keikhlasan iman, lalu penyaksian, kemudian kepatuhan. Dan iman adalah istilah yang mencakup semua ini. Orang yang mengucapkan kata-kata ini menunjukkan bahawa hal pertama yang diperlukan adalah pengetahuan akan Allah SWT yang tidak boleh diperolehi kecuali dengan memenuhi pensyaratannya. Pensyaratan tersebut adalah wawasan yang benar. Kemudian, manakala bukti-bukti datang susul menyusul dan menghasilkan bukti, orang menjadi melalui silih bergantinya cahaya secara terus-menerus dan diperolehnya wawasan batin. Bebas dari semua keperluan untuk merenungkan bukti-bukti. Itulah keadaan yakin. Mengenai penyaksian keberadaan Allah Ta'ala, hal ini berhubungan dengan apa yang dinyatakannya kepada seorang dengan syarat orang tersebut bersikap penuh perhatian terhadap jawapan dari dia yang mengundang berkenaan dengan apa yang dinyatakannya kepada seseorang mengenai perbuatan-perbuatannya di masa akan datang. Kerana penyaksian memperanggapkan dimilikinya penyataan. Mengenai keikhlasan iman, ia terletak dalam pelaksanaan perintah. Menyusul penyaksian tersebut. Setelah itu adalah pengungkapan tanggapan Tuhan terhadap penyaksian yang benar. Dan setelah itu menyusul pelaksanaan tindak kepatuhan, penegasan keesaan Tuhan dan semua hal yang telah diperintahkan kepada seorang untuk dikerjakan dan menjauhi semua
yang telah dilarang untuknya. Imam Abu Bakar bin Furak menyentuh pengertian ini ketika saya mendengar beliau mengatakan, zikir dengan lidah adalah sesuatu yang sangat baik yang dengannya hati menjadi penuh, yakni mendapat keyakinan. Sahal bin Abdullah At-Tustari berpendapat, adalah haram bagi hati untuk mencium bau keyakinan yang di dalamnya masih ada kepuasan terhadap yang selain Tuhan, yakni bergantung pada selain Tuhan. Zunnun Al-Misri menyatakan, keyakinan menyuruh orang untuk menghapus harapan kepada pemenuhan duniawi. Pemungkusan ini menyuruh kepada zuhud, dan zuhud mewariskan kebijaksanaan. Dan kebijaksanaan mewariskan kemampuan untuk membezakan hasil. Dia juga menyatakan, ada 3 tanda keyakinan. Yang pertama, mengurangi pergaulan dengan manusia. Yang kedua, mengurangi pujian kepada mereka demi memperoleh hadiah. Dan menghindari perbuatan mencari-cari kesalahan mereka jika mereka tidak memberi hadiah. Selanjutnya, ada 3 tanda keyakinan atas keyakinan. Yang pertama, melihat kepada Allah dalam segala sesuatu. Yang kedua, kembali pada Allah dalam setiap persoalan. Dan yang ketiga, menoleh kepada Allah untuk memohon bantuan dalam setiap keadaan. Muslimin dan muslimat, sedang jemaah yang dirahmati Allah sekalian. Masih lagi kita bercakap tentang sifat yakin. Disebut dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Nuaim, bahawa Nabi SAW bersabda, ta'allamul yaqin kama ta'allamu al-Quran. Ta'allamul yaqin kama ta'allamul Quran. Hatta ta'rifuh fa inni ata'allamuhu. Hendaklah kamu belajar untuk yakin, sebagaimana kamu belajar Al-Quran, sehingga kamu mengenalinya, mengetahuinya. Sesungguhnya aku juga mempelajarinya. Dalam hadis ini disebut syarahnya oleh Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Beliau kata maksud kata-kata Nabi SAW, belajarlah yakin. Sebagaimana kita belajar Quran. Tuan-tuan belajar Quran daripada huruf hijaiyah, kepada huruf berbaris, kepada huruf yang disebut secara wakaf sempurna, sehingga kita mampu membaca Al-Quran dengan hukum hakamnya. Jadi dalam proses kita baca Quran, daripada kecil saya belajar muqaddam sampai hari ini saya menghafaznya. Bahkan Allah memberi anugerah dengan kita mampu memahaminya dan menafsirkannya dan mengeluarkan hukum daripadanya. Ini proses kita belajar Quran. Daripada kita tak kenal pun huruf nak sebut macam mana, kita kenal. Akhirnya kita boleh baca dan kita boleh hafaz. Kita faham makna dan kita faham tafsirannya. Bahkan barangkali kita cepat memahami hukum dan ibrahnya. Apapun yang kita baca, kita dengan cepat mendapat pengajaran. Dan apa situasi. Dan kita mempelajari hidup kita daripada kisah-kisah Al-Quran. Demikian kita belajar yakin. Yakin mula dikenali dengan huruf hijaiyahnya. Ya, qaf, ya, nun. Kemudian kita memahami makna. Kemudian kita dapat menafsirkannya. Memberi contoh-contoh. Dan melalui pengalaman hidup datang keyakinan. Yakin ni satu proses. Dia bukan secara selepuk datang yakin. Dia proses. Proses melihat, proses berfikir, proses mendengar. Bahkan proses untuk melaluinya sendiri dalam kehidupan kita. Seorang yang menjadi nelayan, maka dia mempelajari banyak perkara yang menimbulkan keyakinannya. Seorang yang menjadi suami dalam tempoh yang panjang, maka dia banyak mengetahui ataupun membentuk keyakinannya terhadap pasangannya. Dia tahu pasangannya boleh dipercayai, pasangannya boleh diharap. Semuanya melalui pengalaman 10, 15, 20 tahun. Maka yakin ini perlu dipelajari. Kata Nabi SAW, ini ata'allamuhu, aku pun belajar. Maksudnya apa daripada hadis ini? Kata Imam Al-Ghazali, jalisul muqinin wastami'u minhum ilmal yaqin
wawazibu ala iqtida wawazibu ala iqtida'i bihim yaqwa yaqinukum kama qawiya yaqinuhum. Duduk dengan orang-orang yang yakin. Duduk dengan mereka dan dengar bicara mereka. Tentu kita kenal orang-orang yang punya keyakinan, yang yakin pada akhirat, yang yakin pada syurga dan neraka, yang yakin pada pertemuan dengan Allah, yang yakin dengan hukum syariat, yang yakin dengan segala perkara yang mulia dalam hukum hakam ini. Duduk dengan dia. Jangan duduk dengan orang yang cacar marba, tak tahu apa, yang confused dengan hukum hakam Allah, yang tak tahu kenapa dia diciptakan, yang tak tahu di mana mereka akan kembali, yang cuma tahu makan, minum, tidur sahaja. Orang macam ni kalau kita duduk dengan dia, dengan kita tak yakin. Duduk dengan orang yakin dan dengar bicara mereka, dan wawadhibu ala iqtida'ibihim, sentiasa ikut mereka. Wadhibu berterusan untuk kita ikut contoh mereka. Lihat bagaimana keyakinan mereka sehingga mereka mampu bertahajud, mampu bertawakal. Bagaimana keyakinan mereka sehingga mereka tidak takut manusia melainkan Allah. Bagaimana cerita-cerita keyakinan mereka kepada Allah. Belajar, dengar kisah-kisah ini. Dan kata Imam Al-Ghazali lagi, bagaimana keyakinan mereka itu, demikian kita berusaha untuk menguatkan keyakinan kita. Artinya dengan kita mengikuti mereka, akan yaqwa yakinukum, akan kuat yakin kamu, kama qawiya yakinuhum, sebagaimana kuatnya keyakinan mereka. Sebab itu bila kita baca kisah Nabi SAW, lihat yakinnya Nabi dalam dakwah, yakin. Tuan-tuan, Islam ni ajaran Allah. Kita yakin manusia akan ikut. Jangan kata, tak ikut orang ni, kita cakap baik bukan dia nak ikut. Kita pun kecewa. Yang asal kuliah tak nak kuliah. Sebab apa? Saya ceramah sama ustaz, orang bukan dengar. Kau datang ustaz tidur je. Orang ni tak yakin dengan apa yang dibicarakan. Dia tak tahu dia sedang memasarkan satu produk yang paling hebat. Ini produk Islam. Ini agama Allah. Dia patut terlebih dahulu merasa mulia kerana dia membawa risalah ini. Bila dia bawa produk ini, dia rasa mulia sebelum dia berkongsi kemuliaan itu pada orang lain, dengan orang lain. Tapi di sini tak rasa mulia dengan apa yang Allah berikan padanya, ilmu, maka dia tak boleh menjadikan atau berkongsi dengan orang lain keyakinan ini. Sebab itu bila kita belajar daripada sirah Nabi SAW, ia sirah seorang yang yakin. Yakin pada pertolongan Allah. Yang yakin dengan kemenangan yang Allah janjikan. Yang yakin dengan pertemuan. Bayangkan Rasulullah hidup dalam kelompok yang syak, yang ragu-ragu. Dengan keyakinan Rasulullah SAW, mengubah semuanya ini. Yakin itu umpama tsunami yang akan menyucikan semua. Mengubah semua. Kerana itu tuan-tuan, kita akan bersemangat bila berkawan dengan orang yakin. Kalau tuan-tuan jumpa kawan-kawan yang punya keyakinan, yang menjaga solat, menjaga hukum hakamnya, maka kita berada pada keuntungan yang besar. Dia tak nak buat pinjaman riba. Dia yakin riba ni merosakkan, tak untung. Dia yakin kalau bisnes menipu tak akan untung. Dia yakin. Bisnes kalau benar akan untung. Untung besar, bukan untung biasa-biasa. Bukan macam setengah orang yang jahil. Dia kata, nega macam Nabi, nak untung macam mana sangat? Tidak. Dia tak yakin. Bukan dia mendapat informasi salah tentang Nabi SAW. Nabi untung berpuluh kali lipat, kali ganda. Mengalahkan otak-otak bisnes Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, Uqbah bin Abi Mu'id dan lain-lain tokoh korporat. Nabi SAW mengatasi mereka dan Nabi berjaya melahirkan para sahabat punya keyakinan yang serupa dengan Nabi SAW dalam memperlihatkan natijah. Dia yakin. Kita duduk dengan orang yakin, kita dengar bicara orang yakin, dan kita mengikuti, berterusan ikut cara dia, bagaimana dia membina keyakinan, maka kita pun akan jadi kuat. Maka ini yakin yang perlu kita pelajari. Sebab itu kata Abu Usman Al-Hiri, yakin ini ialah kita tak fikir esok, tak bimbang esok. Antara sifat yakin, dia akan menghalau sifat kebimbangan atau menghadkan kebimbangan. Kita kalau tak bimbang terus, mungkin tidak. Atau mungkin mustahil. Bimbangnya ada.
Siapa tak bimbang tentang masa depan anak-anak, masa depan dia. Tetapi tuan-tuan, kita ada batasan. Kita sentiasa menghadkan, mensempadankan yang berkata, ini semua kehendak Allah. Ini semua takdir Allah. Apa pun kita rancang, kita dengan izin Allah. Maka orang yang yakin, hatinya tidak dikeruhkan dengan apa yang akan berlaku, yang belum berlaku sebenarnya. Sebab itu bila Rasulullah SAW tamat peperangan Uhud, tiba-tiba terdengar orang-orang berkata bahawa musyrikin Mekah menyiapkan bala tentera lebih besar untuk menghancurkan. Nabi dalam keadaan motivasi tentera Islam dah lemah kerana kalah perang Uhud. Tetapi kalangan mereka yang faham ilmu yakin, apa kata mereka? Sewaktu mendengar musuh-musuh berkumpul untuk menghancurkan mereka, kata mereka, hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah kami Allah, dia akan jaga kami. Maka dengan itu dia mendapat, orang Islam dapat kemenangan. Ya, ilmu yakin. Dan kata Sahal bin Abdullah, yakin ini datang kesannya daripada iman yang melimpah. Tentang iman kita boleh sampai. Iman dia ada peringkat-peringkat. Percaya dengan mulut sehingga berbekas di hati, sehingga terpancar pada amalan, sehingga ia mempengaruhi cara bicara dan menjadikan orang mendengarnya menumpang keberkatannya. Jadi bila kita sebut iman, ia yakin limpahan keimanan. Seumpama kalau kita sebut kaya, limpahan harta. Sehingga yang dia sudah cukup, orang lain boleh menumpang. Yakin menjadikan orang sekelilingnya merasakan aura dia. Sebab itu tuan-tuan lain kalau tuan-tuan duduk dengan orang yang yakin dalam bicara, dengan orang yang tak yakin. Tuan-tuan duduk dengan orang yang yakin berbicara, tuan-tuan pun kuat. Ni seorang doktor yang dengan ilmu yang Allah berikan padanya, dia yakin. Cik kalau buat macam ni, jadi macam ni. Macam ni, jadi macam ni. Yakin dia. Pesakit pun confident. Pesakit pun tenang. Kalau jumpa dengan seorang yang tak yakin, pesakit, daripada sakitnya bertambah sakitnya. Daripada dia dah sakit, dengan sebab dia bertemu dengan orang yang tak yakin, maka bertambah sakitnya. Kerana itu yakin ialah limpahan keimanan. Dan juga ialah realisasi batinnya. Itu adalah hasil daripada batinnya yang sudah dibersihkan. Tuan-tuan, bila batin tu bersih, datang yakin. Sebab yakin tak akan bertempat di hati yang kotor. Hati yang kotor yakin tak ada. Hati benar-benar bersih. Kerana itu tuan-tuan sekalian, bila seorang yang benar-benar punya keyakinan, sebagaimana kata Hasan al-Basri, ma'aiqana abdunil jannata wan nar haqqa yakinihima illa khasyi'a wa wajila wa dhalla wastaqam waqtasara hatta ya'tiyahul maut. Siapa yang yakin akan syurga dan neraka, dengan sebenar-benar yakin, maka dia akan mula rasa takut, rasa gerun, rasa gentar, rasa hina dan istiqamah, dan cukup dengan apa yang dia ada, sehingga datanglah kepadanya kematian. Maka membina keyakinan. Tuan-tuan, kita nak yakin syurga macam mana? Ceramah bab syurga pun tak pernah dengar. Tapi bab hantu selalu dengar. Tu yakin sangat ke hantu. Pintu ditiup angin pun kata hantu, sebab yakin. Orang cerita tiap-tiap malam. Tapi bab syurga neraka, Ustaz, kenapa saya tak berapa yakin syurga neraka? Kita tanya berapa kali kamu dengar tentang syurga neraka? Kita dengar syurga neraka, mungkin seminggu pun tak pernah sekali. Yang kata tiap-tiap hari. Berapa kali kita dengar tentang neraka? Tahu tak berapa nak dengar lah tentang neraka. Bagaimana nak bina keyakinan kita tak dengar apa-apa? Sedangkan kita belajar daripada kehidupan dunia yang menjadikan kita yakin sebab kita banyak mendengar. Kita dengar orang cerita bab bisnes online, kita pun yakin kita boleh berjaya bisnes online. Orang bercerita tentang saham tinggi naik, kita pun yakin lalu beli saham kita. Orang cerita tentang harga emas yang stabil kononnya, maka kita pun yakin lalu beli emas banyak-banyak. Setiap kali orang bercerita sesuatu, kita dengar. Dulu ada orang cerita kat saya, dia, Ustaz tahu perempuan yang paling lawa daripada mana? Saya kata, mana? Daripada Israel. Lawa-lawa. Seorang lagi datang, Ustaz tahu perempuan paling lawa kat mana? Saya kata, kat mana? Dia kata daripada Syria, Syam. Seorang lagi kata, Ustaz tahu perempuan lawa kat mana?
Maka dijawab daripada Kashmir. Saya kata ini semua sebab awak dengar orang cakap. Atau cuma ada pengalaman tengok seorang. Sebenarnya, perempuan lawa tak lawa, dia tak nisbah pada negara. Hak lawa lah. Yang tak lawa, sama. Macam juga kita nak sebut kaya. Tahu tak siapa kaya? Dia tak berkait dengan bangsa. Dia subjektif. Demikian juga cerdik. Tak tahu siapa cerdik. Cerdik bangsa ni. Tidak. Tuan-tuan jumpa 2-3 orang cerdik yang bodoh, bengak, melambak juga. Realitinya, benda tu tak boleh dinisbahkan pada kaum dan pada bangsa. Tapi kita jadi confident sangat cakap sebab apa? Sebab orang dengar orang cakap. Sebagaimana orang percaya pada fitnah. Yakin dia dengan fitnah tadi. Kerana mereka dengar. Orang yang yakin Aisyah difitnah. Dengan fitnah pada Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Mereka yakin. Sehingga hari ini mereka membentuk kelompok Syiah. Kerana mereka sentiasa dengar. Dan daripada kecil dia ajar tentang fitnah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Membentuk keyakinan yang palsu. Kan itu tuan-tuan sekalian, bila kita dengar tentang syurga, dengar tentang neraka, ia membentuk keyakinan kita. Bila yakin, kita akan takut, kita akan khusyuk, kita akan sehina, kita akan istiqamah dan cukup pun dengan apa kat dunia sebab kita nampak syurga. Tak apalah, ada syurga. Jadi keyakinan suatu benda yang dipelajari, didengari. Kata seorang sufi, antara al-yaqin dengan at-tasdiq, katakan daripada sifat yakin dan at-tasdiq atau siddiq, ia lebih hebat, itu kisah Waqa' As-Siddiq. As-Siddiq atau at-tasdiq satu sifat yang lebih tinggi, tapi dia datang daripada makna yang sama, daripada yakinnya. Sebagaimana Nabi SAW waktu diberitahu menuju ke Syam, menuju ke Baitul Maqdis dalam satu malam, sebahagian malam, lalu dia ceritakan pada Abu Bakar. Apa kata Abu Bakar? Lau qalahu lakana sadaq wa inni la usaddiquhu ab'ada min dhalika. Kalau Muhammad yang cakap, betul lah tu. Kerana aku lebih percaya jauh pada tu lagi. Jangan kata dia cerita pergi Syam, kalau dia kata pergi kat lain pun jauh lagi, aku percaya. Ya, keyakinan Waqa' As-Siddiq, maka dia gelar As-Siddiq. Sampai peringkat dia boleh membenarkannya dengan apa yang diyakini. Kuat. Maka ini sifat ataupun kelebihan yakin. Kata Sahal, yakin ialah permulaan terbukanya hijab. Kerana itu disebut oleh setengah salaf. Sebagaimana yang diceritakan oleh Syekh Al-Fattah bin Qudan dalam kitab beliau. Di kalangan mereka, itu dalam Risalah Mustarsyidin yang telah kami terjemahkan. Kalangan mereka, kalau sekiranya Allah buka hijab, nampak syurga, nampak neraka, tidak mampu lagi ditambah amalan sebab dia sudah ada keyakinan dari awal lagi. Sebab itu Sahal kata, yakin itu ialah permulaan terbukanya hijab. Dia sudah penuhi waktunya dengan ketaatan pada Allah dan keyakinannya. Kalau ditunjukkan syurga neraka, dia tak ditambah lagi amalan sebab memang dah penuh. Dah penuh kebaikan ketaatannya pada Allah. Kata ulama lagi, iaitu Abdullah Al-Khafif, keyakinan adalah pemastian oleh hati nurani akan masalah gaib. Keyakinan itu ialah semua perkara gaib, syurga, neraka, azab kubur, maka dia punya kepastian yang luar biasa. Sebagaimana pasti seorang ibu terhadap anak dia. Awak pasti ini anak awak, pasti ini anak saya. Saya kenal lah, saya mengandungkan dia, saya melahirkan dia. Pasti. Kalau kawat cam, kenal. Demikian orang yang mengenali perkara gaib. Kalau cerita tentang syurga, neraka, mahsyar, tiang sirap, maka mereka mempunyai keyakinan yang luar biasa di hati yang bersih. Maka itulah keyakinan. Kata Abu Bakar Tahir, ilmu dilawan keraguan. Kerana itu dalam keyakinan tak ada keraguan. Tuan-tuan, mula-mula kita ragu-ragu terhadap sesuatu. Bila datang ilmu, akhirnya apa jadi? Yakin. Kita yakin. Kita ragu-ragu, dia ni betul tak betul? Betul tak betul? Datang ilmu pada kita sebenar, betul lah dia ni, baguslah. Maka kita tak akan ragu lagi. Maka penting mukaddimah kepada yakin itu ilmu sendiri. Bagaimana kita syarah pada awal hadis, di mana sebagaimana diriwayatkan, bagaimana Rasulullah SAW kata, belajar yakin, sebagaimana kita belajar Quran. Dan kata lagi seorang sufi, kata lagi dalam definisi sufi, darjah atau makam pertama ialah ilmu
Mula-mula ilmu. Kemudian naik yakin. Kemudian datang penyaksian adanya Tuhan. Lalu datang keikhlasan. Lalu penyaksian, yang melihat sendiri. Kemudian patuh dan taat. Dan iman itu mencakupi semuanya. Tentu ini kata-kata yang hebat. Dia ada stages peringkat. Mulakan dengan ilmu. Sebab itu anak-anak kita lahir dengan keadaan jahil. Demikian juga kita. Macam mana anak-anak kita mengenali identiti dirinya, kita beri dia ilmu. Dia pun tak tahu namanya Muhammad. Kita panggil tiap hari Muhammad. Oh, ini Muhammad. Kalau orang panggil nama lain, dia tak akan bertoleh lagi. Sebab dia tahu nama ni Muhammad. Tuan-tuan nama apa? Saya nama Abdul Halim, Ustaz. Baik. Kalau orang panggil lain, Abdul Samad. Tuan-tuan paling tak? Saya tak paling. Kalau awak paling, bukan makna mengiyakan. Cuma terkejut dia panggil saya salah. Kerana saya dah yakin ni nama saya. Kalau nama saya Mak Isa, kalau orang panggil saya dengan nama lain, saya tak akan berpaling, menoleh. Saya sudah yakin ini nama saya. Kalau orang cuba buat apa, tak, ini bukan nama saya. Kalau begitu kita yakin dengan nama kita. Kalau orang kata, awak bukan Mak Isa. Bukan. Awak sekian-sekian. Saya kata awak ni bohong. Saya tahu nama saya. Artinya saya dapat keyakinan tentang nama saya daripada mana, tuan-tuan? Saya belajar. Belajar siapa aja mak saya. Setiap kali mak saya jumpa saya, mak saya panggil saya dengan nama inilah dipanggil. Setiap kali mak saya suruh tulis nama inilah ditulis. Jadi, yakin ini bermula dengan ilmu. Sebab itu ajar anak Quran. Ajar anak tentang kematian. Ajar anak tentang kehidupan. Ajar anak tentang pahala. Ajar anak tentang dosa. Ajar anak tentang kemurkaan Allah. Ajar anak tentang semua perkara hal agama. Dia akan bentuk keyakinan. Tapi anak kita biarkan dia ajar perkara lain. Maka dia diajar keyakinan yang tidak menguntungkan dia. Pertama ajar tidur, nanti hantu datang. Sampai ketua, takut hantu ni tak habis-habis. Sampai ketua. Kencing bertemang lagi. Sampai macam tu. Ya. Belajar daripada kesilapan itu. Kita tak kata mak kita ni teruk sangat ajar hantu. Ya, barangkali itu ilmu yang dia tahu untuk menenangkan kita. Tetapi kita perlu mengubah dengan lebih baik. Anak-anak kita diajar tidur dengan suatu ungkapan yang menjadikan dia punya keyakinan yang bermakna, keyakinan yang bermanfaat. Jadi dengan ilmu, kemudian kita katakan datang yakin, kemudian datanglah penyaksian adanya Tuhan. Dia akan beriman, kemudian datang keikhlasan dan iman tanpa paksaan, kemudian datanglah penyaksian melihat segala kemuliaan, keindahan Islam, kemudian datanglah taat dia pada Allah. Maka datang iman yang sebenar. Iman punya package yang sempurna. Bukan iman yang sekadar di mulut, tidak sampai ke hati. Lalu melakukan perkara mungkar-mungkar tanpa merasa penyesalan dan ketakutan. Sebab itu kata Nabi SAW, wahai orang yang imannya pada lidah tidak sampai ke hatinya. Dan kerana itu Nabi SAW bila bertemu dengan badui yang baru memeluk Islam, lalu badui ini berkata, amanna. Maka Allah mengajar pada Rasulullah, beritahu pada mereka, kul lam tu'minu, walakin kulu aslamna. Kamu belum beriman, tapi kamu baru masuk Islam. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Iman itu belum masuk dalam hati kamu, yakni keyakinan. Maka ini yang disebut sebagai yakin. Sahabat Abdullah berkata, haram kita nak dapat keyakinan selagi mana kita ada bergantung selain kepada Allah. Tak dapat ilmu yakin tu. Tuan-tuan, kita kalau susah nampak simang, simuk, siali, memang tak nampak Tuhan. Kita kalau sakit masih nampak klinik itu hospital, memang tak ada keyakinan. Bila putus semua ini, kita nampak Allah. Nampak Allah. Tuan-tuan, bila semua orang tak nak bagi pinjam duit kat kita, baru nampak Allah. Bagaimana hati ini ada pergantungan dengan makhluk dan duniawi, maka yakin pada Allah tak akan masuk. Dia yakin. Sebab tu orang yakin ini, dia tak takut untuk berhadapan dengan semua orang. Dia yakinnya pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana itu kata Zunnun Al-Misri, keyakinan menyuruh orang untuk menghapus harapan kepada pemenuhan duniawi. Pemumpusan ini menyuruh pada zuhud, dan zuhud mewariskan kebijaksanaan. Dan kebijaksanaan mewariskan kemampuan untuk membezakan hasil. Artinya tuan-tuan, kalau seorang dia mulai yakin, dia boleh didik orang pula untuk jangan berharap melainkan pada Allah. Dan dia boleh menumbuhkan rasa zuhud dia dan bijaksana dia.
yang akhirnya dia dapat membeza-bezakan sesuatu yang baik, yang buruk dengan sebenar. Ya, kalau selama ini mula-mula kita belajar, dikatakan dengan mudah. Mak ayah kita beri satu instruction yang mudah, arahan yang mudah. Jangan panjat pokok, nanti jatuh. Jangan berenang, nanti mati. Jangan main air, nanti mati lemas. Jangan duduk kat jalan raya, nanti kena langgar lori. Arahan itu ialah arahan yang bersifat, kita katakan, secara statement umum. Tetapi bila mana, tuan-tuan sekalian, kita sudah ada keyakinan, maka di situ kita dapat membezakan apa maksud larangan. Artinya jangan panjat pokok tanpa ilmu. Kalau kamu sudah berilmu, sila panjat. Jangan main air tanpa kamu ada ilmu. Kalau kamu sudah pandai berenang, maka sila main air. Jangan main di jalan raya tanpa kamu dapat mengetahui bagaimana cara menyelamatkan diri. Sampai peringkat mak kita kata, pergi kat atas jalan tu. Pergi bergerak sana, bergerak sini. Jadi kita dapat membezakan mana yang benar bermanfaat atau tidak. Sebab itu para ulama mengatakan, tanda seorang yakin itu, tuan-tuan sekalian, ada 3 perkara. Pertama, dia mula kurang pergaulan dengan manusia. Kurang pergaulan. Maksudnya, tuan-tuan, orang yang bergaul banyak sebab dia nak dapat kekuatan. Secara umum, kita tak nafi ada yang bergaul kerana tujuan yang amat mulia. Tapi secara umum, orang kalau bergaul ramai-ramai nak kuat. Ada apa-apa pun kawan ada. Bila dia tak apa kekurangan kawan, itu tanda keyakinan yang kuat. Yang kedua ialah dia kurang menunjukkan pergantungannya pada kawan-kawan dengan pujian-pujian. Dia puji kawan-kawan supaya kawan-kawannya beri perhatian. Dan yang ketiga, kalau sekiranya kawan-kawan dia tidak memberikan sesuatu yang baik kepadanya, dia tak marah pun. Kawan-kawan dia tidak memberikan kepada sesuatu yang diinginkan, dia tak marah apa-apa pun. Itu secara umum tanda. Setengah ulama kata tandanya ada 3. Tadi dah sebut 3. Ada 3 lagi tanda. Orang yakin yang pertama, dia tengok apa-apa pun dia nampak Allah. Orang bagi duit pun Allah yang bagi ni. Orang tolong, dia nampak Allah yang tolong saya. Betul? Itu hakikat. Dia cerdik. Dia bijak. Dia nampak ini kurniaan Allah pada saya. Orang yang nampak Allah. Ini tanda dia yakin. Dia selamat dari lemah, dia selamat daripada musibah. Dia kata, Allah selamatkan saya. Dia tak kata dia pandai berenang ke, atau dia pandai cilok, dia otak geliga, bijak, elah, banyak. Tak, Allah. Melihat Allah dalam semua keadaan dia. Yang kedua, dia kembali pada Allah pada setiap persoalannya. Wallahu a'lam, Allah Maha mengetahui. Kembali pada Allah semua perkara. Ni macam mana orang kata begitu. Itu kan urusan Allah. Ya kan? Orang kata kamu ni akan disebut ketakutan, kita dengan mudah jawab, itu urusan Allah. Lalu sesuatu yang buruk, itu kan takdir Allah. Itu kan apa yang Allah kehendaki, itu kan hak Allah. Tuan-tuan, dia sentiasa mengembalikan semua persoalannya pada Allah. Tadi dia melihat dan semua keadaan Allah. Ini dia mengembalikan semua pada Allah. Yang ketiga, dia tak minta tolong melainkan kepada Allah SWT. Itu orang-orang yakin ni, tuan-tuan sekalian. Kalau benar yakinnya, sampai peringkat Allah akan tunjukkan ajaiban. Saya bawa satu kisah penutup kepada syarah yakin kita untuk episod yang kedua ini. Bila kisah Nabi Isa AS diceritakan oleh Imam Ibn Abi Dunya dan kitabnya namanya Kitabul Yaqin. Satu hari, tuan-tuan, anak murid ataupun Hawariyun, teman-teman setia Nabi Isa AS. Hawariyun, seorang ulama kata ada 12 orang yang betul-betul mengaji dengan Nabi Isa AS. Ketika Nabi Isa AS dihalang untuk memberi kuliah secara terang-terangan, maka Nabi Allah Isa berpindah ganda bersama dengan pengikutnya, sahabat-sahabatnya. Satu hari, sahabat-sahabatnya kehilangan Nabi Isa. Mana Nabi Isa ni? Cari tak jumpa. Seorang berkata, barangkali dia dekat laut kot, dekat laut. Lalu mereka ramai-ramai pergi ke laut. Tiba-tiba mereka melihat Nabi Isa AS sedang berjalan di atas air laut. Sesekali ombak mengangkat dia ke atas, kemudian ombak menurunnya ke bawah. Lalu salah seorang anak muridnya berkata, wahai Nabi Allah, apakah aku boleh pergi kepada kamu? Boleh tak aku nak mendampingimu sekarang? Kata Nabi Isa AS, datang.
Maka anak murid tengok, dipijak kaki sebelah, Masya Allah, timbul. Tapi bila dipijak kaki yang kedua, dia kata, wahai Nabi Allah, aku rasa macam tenggelam lah. Akhirnya tenggelam dia. Tenggelam. Kali pertama tu timbul lagi. Kerana mula-mula bila Nabi Isa AS kata, datang sini, datang. Dia dengar arahan tu, timbul. Tapi bila mula dia berfikir tentang dirinya, maka dia mula rasa ragu-ragu. Akhirnya kaki yang kedua mula tenggelam. Lalu kata Nabi Isa kepadanya, Nabi Isa AS kata padanya, Arini yadaka ya qasiral iman, law anna li bani adama minal yaqin qadra sya'iratin masya 'alal ma'. Wahai muridku yang yakinnya pendek sangat, sini hulur tangan, hulur tangan. Pendeknya yakin, sikit yakin, ulur tangan. Maka dia ulur tangan, Nabi Isa pun pegang tangan dia, maka dia sama-sama timbul dengan Nabi Isa. Lalu kata Nabi Isa, kalau anak Adam itu punya keyakinan walau sebesar biji gandum, nescaya dia berjalan di atas air. Tuan-tuan, kalau kita yakin kepada Allah Ta'ala, boleh berjalan atas air, itulah keyakinan. Macam saya katakan, orang yang yakin, dia tengok sampah boleh jadi duit. Ish, ni boleh buat duit. Dia tengok besi buruk, dia nampak duit. Yakin dia. Kita besi buruk, nampak tong sampah buang, kita tak yakin. Kalau kata besi buruk ni untung, tak, kita tak yakin. Kita tak ada ilmu tu. Maka lihat bagaimana. Yakin ni tuan-tuan, kalau ada sikit dia boleh berjalan atas air. Apa cara kalau orang ada banyak? Sebab itu kita berlatih untuk yakin. Secara pengalaman hidup, tuan-tuan, setiap orang, Allah pasti akan beri keyakinan. Tapi tempohnya yang membeza-bezakan kita, kadarnya membeza-bezakan kita. Setiap orang pasti Allah beri nikmat rasa yakin ni. Tuan-tuan, dalam pengalaman hidup pernah tak cerita, Ustaz, saya yakin pada Allah je waktu tu, Ustaz. Akhirnya saya lihat, nampak natijah. Tapi tuan-tuan, yang kita nak ialah keyakinan yang konsisten, yang menjadikan kita rasa kelazatan dalam ibadat dan taat kita pada Allah, dan keyakinan yang akan mempertemukan kita dengan Allah SWT. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.